Try mancing bawah pokok ni. Oh, strike. Baru kali baling guys. Oh, padu. Oh, padu. Oh. Okey, Assalamualaikum dan selamat pagi. Okey, hari ni pagi cuaca indah, sejuk. Hari ni aku nak mengai ikan bulan dekat Bagan Datok. Semoga ada hasil lah. On the way dah ni. Jam pukul 7. Okeylah, jom. Tak kena pula. Oh, strike. Oh, padu. Padu guys. Oh, cik. Besar. Oh, tak kena. Tak kena lagi. Oh, strike. Oh, strike. Aduh, lecet. Aduh guys. Makan lagi. Oh. Aduh, tak dekat lagi. Oh. Baik. Fly. Alhamdulillah. Oh. Alhamdulillah. Good size. Banyak gila dia. Bawah tu meletup. Tambah satu. Loh, handphone tak bawa. Handphone tak bawa pula. Sekejap. Rosaklah aku punya tali. Baik guys. Meletup guys. Zup. Oh, terpacak pula kepala dia. Okay. Tak dekat. Gila besar betul. Oh, strike. Oh, fly.
Alhamdulillah. Not bad guys, good size juga guys. Oh. Ini dia siap ke mata dia. Oh, cenggerak. Okey. Alhamdulillah. Kecil sikit pada tadi, tapi okey. Baik punya, dia ambil popper. Cepat pun. Okey, macam biasa. Baik. Oh, dekat dah. Tak boleh dekat. Okey, strike. Auto release. Okey, baik. Oh. Strike guys. Strike depan mata. Wah. Macam bawah pokok ni. Oh, strike. Baru kali baling guys. Oh, padu. Oh, padu. Oh, besar gila. Okey, memang besar. Oh. Besar. Oh. Oh, besar weh, besar. Good size ni. Oh, besar. Bulan. Oh, besar gila guys. Okay, kita rasa. Kita lepas sekarang, nanti kita mancing balik. Boleh. Dekat gede jalan tu. Jalan dia. Okey. Baik. Oh, padu ni. Oh, fly. Oh, layan guys. Wish. Popper aku putus. Popper aku melekat kat mulut dia. Popper aku. Popper. Oh, right. Dah. Dia punya fly. Memang besar-besar kat sini. Memang besar-besar. Diam.
besar-besar tu kat sini. Nasib baik aku tak tapau ni. Kalau aku tapau, penuh koma je dalam tu. Tu, balik. Alhamdulillah hari ni gasak teruk guys. Okey, alhamdulillah tamat memancing untuk hari ni. Hari ni memang gasak teruk. Aku punya popper pun kena cukai sampai putus tali. Aku tak ingat lah berapa banyak aku strike ni. Memang padu lah hari ni. Okeylah, jom kita balik. Jangan lupa like, share dan subscribe guys.